Keep it original. Eh, betul ke? Assalamualaikum guys. Saya Rizal dari Rebel Auto. Okay, hari ni kita ada kereta Volvo V40. Owner Encik Syarul dari KL. Kereta ni dia baru beli, baru pakai sebulan. Bila dia test drive tu, dia terasa handling tak sedap. Dia kata absorber suspension dah lembut. Jadi that's why dia datang ke sini. Kita check dia punya body roll dulu macam mana. Dekat situ kita boleh nampak body roll dia agak kuat. Kita nak buka absorber dia untuk check compression dan rebound. Stay tuned. Absorber Volvo V40 dah buka. Jadi, kita check dia punya compression dan rebound. Kalau boleh nampak compression macam mana, dia punya tolakan shock tu agak mengejut, agak laju. Dekat situ kita boleh tahu absorber dah lembut. Kita check dia punya rebound pula macam mana. Okay, korang tengok tak rebound dia tadi? Pun sama, laju. Absorber dah memang tak cantik. Okay guys, tadi absorber depan. Okay, sekarang kita nak check absorber belakang pula dengan balas yang sama 20 kilo. Kita tengok compression belakang sama macam compression absorber depan. Dia punya tolakan agak laju. Kita tengok dia punya rebound pula macam mana. Tengok dia punya rebound tak cantik. Jadi kita nak bawa absorber ni ke our production untuk setting 40% stiffer. Stay tuned. Absorber Volvo V40 dah siap. Kita check dia punya compression dan rebound after rebuild. Okay guys, cuba tengok perbezaan compression. Lain kan? Sebelum ni agak laju. Sekarang ni smooth dia turun. Okay, kita check dia punya rebound pula. Rebound pun cantik. Terbaik. Inilah 40% stiffer. Sekarang ni kita nak check untuk absorber depan pula. Sekarang ni kita nak tengok compression dan rebound untuk absorber depan. Okey, dengan balas yang sama 20 kilo. Nampak tak compression? Memang cantik, memang terbaik. Kita dah tahu dah condition absorber dah memang cantik. So kita installkan ke kereta and then later kita buat alignment. Okey guys, stay tuned. So this is our alignment, we call it street alignment. Alright guys, korang dah tengok dah perbezaan sebelum dan selepas. Bila dah selepas ni, boleh nampak perbezaan body roll dekat situ. Bagi siapa yang ada masalah suspension macam kereta Volvo ni, layari kita punya Facebook page, you can book your slot. Ataupun to go more detail, boleh pergi ke our YouTube channel. From there, korang boleh tengok model kereta apa yang datang ke Rebel Auto. Ingat absorber, ingat Rebel Auto, keep it original, wipe the corner.